Okay, kita dah toast dah, dah kering dah ni. Kita boleh masuk dalam tupperware. Kita simpan fridge. Dah sejuk, simpan fridge. Jadi kita tak payah terburu-buru untuk masak hari ni ke besok ke. Okay. Kadang-kadang kat rumah kita ni dah ada lauk lain. Dah ada sayur lain yang boleh kita nak masak. Jadi ni kita boleh simpan untuk beberapa hari. Okay. Okay, lembut. Sedap ni buat masak lemak. Masak lemak putih boleh, masak lemak cili padi, goreng. Okay, jadi rebung ni kalau kita nak tahan lama, kita tak nak masak ini, kita rebus dulu, boleh simpan. Okay? Jadi saya akan sangat ya. Ini kalau kita nak masak bila-bila boleh tahan, okay? Lebih tahan lama lah. Rebung. Okay, kita sagat dan kita rebus untuk tahan lebih lama. Kita boleh masak bila-bila kita suka. Okay, lembut. Sedap ni buat masak lemak. Masak lemak putih boleh, masak lemak cili padi, goreng.